Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua warga Universiti Kebangsaan Malaysia. Saya Muhammad Ehwan Turiman daripada Pejabat Timbalan NAB Chancellor, Hal Ehwal Penyelidikan dan Inovasi, ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Semoga di hari yang mulia ini kita sama-sama dapat bergembira dengan keluarga tersayang. Akhir kata, serangkap pantun daripada saya. Penyelidikan melonjak pengiktirafan, cabaran penana tunjang bitara. Marilah kita saling bermaafan, menyambut Aidilfitri di hari mulia.